Boleh nampak eh tuan-tuan eh. Okey, jom marking dekat sini. Satu dengan satu lagi di bahagian sini. So, Jo nak buat skru, lubang skru kat sini eh. Dan satu lagi dekat. Okey, Jo dah tebuk lubang, lubang halus untuk kita pasang kamera tadi. Okey, so mana ke kamera tadi? Okey. So, ni Jo dah tebuk lubang halus, Jo nak pasang kamera tu dekat sini. Jo dah pasang dah ni, Jo nak ketatkan dia. So, Jo gunakan cordless drill ni. Okey. So, Jo dah pasang dah. Lepas tu kita adjust kamera dia agak-agak lebih kurang macam ni lah. Dan lepas tu, sebelum tu, lepas tu kita tolak wire ni bagi masuk kemas-kemas eh. Okay, kita